Sit ya, du. Jadi sit. Good boy, syabas. Anjing ni bu. Hai, hai, tedu. Dah boleh luar. Tedu stay, no. Ibu itu lah. Baik sih na, itu lah na. Rupa jo. Pecih jin macam ni hai, ni ni tu baik tak? Terus kam, Indrao. Terus kam. Kam terus, Indrao. Sit. Good boy, syabas. Sit, sit, sit. Terus. No, terus. Terus stay. Good boy. Open tak boleh kerja, ada ni ni fine. Hanya ni dah kau. Cik tu pergi dalam. Hanji.